Okay, first of all, nak memperkenalkan dirilah. Saya Haris Jaafar, pemandu pada taksi biru, taksi eksekutif ni. Okay, baru nak berjinak-jinak membuat channel YouTube. Saja suka-suka tengok macam seronok kak. Okay, hari ni saya tak memandu, kawan saya memandu. Malas memandu hari ni. Mana yang saya sebut tadi, pemandu taksi eksekutif okay, taksi berminta lah, sama je, cuma kadar dia lain macam sikit lah. Mahal sikit daripada taksi biasa, itu je. Dan kelebihan taksi eksekutif ni, kalau nak tahu, mana yang tak, yang mana tak tahulah, kadang-kadang ada orang tak perasan juga apa beza taksi biru dengan taksi merah. Itu selalu soalan orang. Taksi eksekutif ni, permit dia, kita boleh seluruh semenanjung Malaysia. Kat mana-mana pun, pergi ke Johor Bahru kita boleh ambil orang, pergi Penang boleh ambil orang, pergi Ipoh boleh ambil orang. Tu permit dia. Satu je syarat yang dalam permit tu, mengatakan tak boleh ambil penumpang di lapangan terbang KLIA. Kalau dulu LCCT, sekarang KLIA 2 lah kan. Itu je syaratnya. Lain-lain nak ambil dekat mana, ceruk mana, bandar mana, boleh je. Tak ada hal. Itu dia. Okay, untuk tambang pula, taksi ni tambang dia start RM6. Starting dia RM6. Dan untuk berikutnya, dia naik 20 sen setiap 100 meter ke 200 meter, macam tu lah. Tak pasti lah, sebab tak pernah, tak ingat. Bukan tak pernah tahu, tak ingat. Okay, ataupun 20 saat 100 meter ataupun 20 saat dia akan naik 20 sen. Dan lepas ni taksi ni dah tak ada lah. Okay, semua dah diseragamkan jadi taksi taksi yang merah tu lah, ataupun taksi yang coklat tu. Kalau dulu taksi apa dia panggil, taksi satu Malaysia. Lepas ni semua macam tu je lah. Tak ada dah permit eksekutif akan dikeluarkan So kereta ni taksi 10 tahun je boleh pakai, lepas tu kena tukar kereta. So kalau nak sambung bani, dah tak adalah permit biru ni, taksi eksekutif ni. Kena dengan permit biasa je saja. Taksi biasa lah maksudnya. Okay. Dan pada mula-mula awal-awal dulu saya bawa, jaranglah orang kita yang naik sebenarnya taksi ni. Banyak orang luar lah. Dan kebanyakan customer saya pun orang Singapura lah. Orang Singapura yang banyak datang kerja sini. Terus terang cakap, dulu lebih 10 customer saya pegang. Itu 10 tu memang tiap-tiap bulan ada lah. Memang orang tiap-tiap datang, apa, tiap-tiap bulan datang. Lepas tu ada yang pindah, kena jaga bahagian lain selain Malaysia, negara lain selain Malaysia. Sekarang adalah juga, tapi yalah, sekarang kita pun berkongsi rezeki dengan e-hailing kan. Grab lah, Myka lah, Dexi lah, macam-macam kan. So ada tu ada, tapi terpulang kepada rezeki masing-masing lah. Ada ada, tak ada sudah kan. Tak payah nak pening-pening kepala, tak cukup kita cari lain. Itu je, simple je rules of rezeki ni. Simple kan. Ni apa ni bawa macam ni? Hey.
nasi kukus lah Subang Belana ni. Untuk bajet-bajet. Eh, sebungkus nasi kukus kat sini RM5 tau. Eh, motor. Kau dah kenapa? Jaga. Pun RM7 macam tu, ni boleh lah RM5. Yang mana murah kita bedal lah. Okay, dah habis sampai. Patah. Tu maybe tak boleh, tak pandai. Panjang. Buat je. Ya, panjang lah. Sini dah. Okay lah. Dah turun. Okay. Kembali ke tempat pemandu. Sekejapnya. Lagi testing. Triangle belah sini pula. RM5. RM20 tadi. Nak pergi sisi tu tak ya? Tak ya. Okey, dah beli. Balik rumah. Tadi adjust steering. Sikit saja. Tadi traffic light tu rosak. Testing ke sini nak jangan nampak muka ni sudah. Nampak ni tak nampak lah muka kan. Kereta sewa. Sewa apa nak sewa Alza? Rekol senang je. Dan saya tak ada biasanya so hari ni kita habis RM2 saja. Pengakuan diri sendiri. Mana bawa kereta tak pandai parking? Aduh. Saya bawa kereta sport kecil-kecil je tuan-tuan ni. Kereta panjang-panjang ni memang tak pandai lah.
bagus lah, agak baru.